Assalamualaikum dan salam sejahtera murid sekalian. Apa khabar anda di luar sana? Cikgu harap anda semua sihat dan sejahtera. Pada hari ini, cikgu akan mengajar mata pelajaran matematik bagi murid tahun 2. Tajuk yang akan saya kongsikan pada hari ini ialah topik ruang, iaitu bentuk dua dimensi atau boleh disebut sebagai bentuk 2D. Pada kali ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Syahila Atikah binti Hashmi dari Sekolah Kebangsaan 2 Petaling Jaya, Selangor. Sebelum cikgu mulakan pengajaran kita, cikgu harap murid semua telah bersedia dengan buku catatan dan juga alat tulis. Di akhir pembelajaran ini, murid akan dapat mempelajari dua perkara seperti di paparan skrin. Pertama, mengenal pasti bentuk dua dimensi berdasarkan huraian ciri-cirinya. Kedua, melukis bentuk asas bagi bentuk dua dimensi. Melalui standard pembelajaran ini juga, murid akan memperoleh pengetahuan awal mengenai bentuk-bentuk asas yang ada di sekeliling murid-murid. Ciri-ciri yang terdapat pada setiap bentuk-bentuk dua dimensi dan akhir sekali murid dapat melukis bentuk asas bagi bentuk dua dimensi. Hebat! Jadi marilah bersama-sama murid-murid amati dan pelajari tajuk ini. Mungkin suatu hari nanti murid-murid bakal menjadi seorang jurutera binaan, arkitek, malah mungkin juga seorang pereka cipta yang berjaya. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut mengenai tajuk ini, marilah kita bersama-sama mengamati gambar dan dialog perbualan sebuah keluarga berkenaan dengan bentuk dua dimensi. Mari kita lihat paparan skrin. Murid semua, jom kita bincangkan bersama-sama. Ibu kanak-kanak tersebut sedang menunjukkan sebuah permukaan bingkai gambar yang mempunyai 4 bilangan penjuru dan semua sisinya adalah sama panjang. Anak lelakinya pula telah menyatakan bingkai gambar tersebut adalah sebuah bentuk segi 4 sama. Manakala anak perempuannya telah menyatakan bahawa permukaan buku yang ditunjuknya tersebut adalah bukan segi 4 sama. Maka, apakah nama bentuk asas bagi permukaan buku tersebut? Mari kita belajar bersama-sama berkenaan dengan bentuk-bentuk dua dimensi. Murid sekalian, sekarang kita akan belajar perkara pertama bagi topik ini, iaitu mengenal pasti bentuk dua dimensi berdasarkan huraian ciri-cirinya. Ayuh murid-murid, mari kita lihat lebih terperinci bentuk-bentuk dua dimensi dan juga huraian ciri-cirinya bagi bentuk-bentuk tersebut. Baiklah murid semua. Sekarang, cikgu akan terangkan secara terperinci berkenaan dengan ciri-cirinya. Mari kita lihat ciri-cirinya. Bentuk yang pertama ini mempunyai 4 bilangan sisi lurus yang sama panjang. Ingat ya, murid-murid? Bentuk dua dimensi ini tidak mempunyai sisi melengkung dan akhir sekali, bentuk dua dimensi ini mempunyai 4 bilangan penjuru. Berdasarkan ciri-ciri yang telah cikgu berikan tadi, apa ya bentuk dua dimensi ini? Bentuk dua dimensi yang pertama ini ialah segi 4 sama. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling murid-murid yang berkait rapat dengan bentuk dua dimensi ini. Sebagai contoh, gambar kepingan biskut yang berbentuk segi 4 sama.
Ha, pasti sedap apabila biskut ini dimakan bersama-sama dengan air kopi atau teh panas. Kemudian, gambar sebuah bingkai gambar yang berbentuk segi empat sama. Bingkai gambar ini selalu digunakan oleh ibu dan bapa murid-murid untuk mengabadikan kenangan-kenangan dengan kepingan-kepingan gambar di dalam bingkai gambar. Seterusnya, gambar dulang berbentuk segi empat sama. Dulang juga dikenali sebagai talam dan berfungsi sebagai pengalas makanan dan lain-lain lagi. Ingat ya, murid-murid. Mari kita amati betul-betul gambar-gambar yang cikgu sebutkan sebentar tadi. Gambar-gambar tersebut mempunyai empat sisi lurus sama panjang. Tiada sisi melengkung dan juga empat bilangan penjuru. Baiklah, murid semua. Mari kita lihat ciri-ciri bentuk dua dimensi yang berikutnya. Bentuk dua dimensi yang kedua ini mempunyai empat bilangan sisi lurus. Kemudian, bentuk dua dimensi ini tidak mempunyai sisi melengkung. Dan akhir sekali, ia mempunyai empat bilangan penjuru sama seperti segi empat sama. Ha, berdasarkan ciri-ciri yang telah cikgu berikan tadi, apa ya bentuk dua dimensi ini? Bentuk dua dimensi yang kedua ini ialah segi empat tepat. Ha, murid semua, apakah perbezaan antara segi empat sama dan juga segi empat tepat ya? Boleh murid-murid beritahu cikgu? Mari kita lihat betul-betul apakah perbezaannya. Oh, perbezaannya ialah segi empat tepat, sisi bertentangannya adalah sama panjang. Manakala segi empat sama pula, keseluruhan sisinya adalah sama panjang. Jelas ya, murid-murid? Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling murid-murid semua yang berkait rapat dengan bentuk dua dimensi seterusnya. Sebagai contoh, gambar segulung tikar yang berbentuk segi empat tepat. Di mana ya tikar ini sering digunakan? Ha, tikar ini kebiasaannya sering dilihat ibu membawanya semasa berkelah di tepi sungai atau pantai. Kemudian, gambar papan tanda. Papan tanda sering digunakan untuk melabelkan sesuatu benda supaya orang mengenali sesuatu benda tersebut. Sebagai contoh, melabel jenis makanan, melabel mata pelajaran pada papan kenyataan di dalam kelas dan lain-lain lagi. Ha, papan tanda ini dihasilkan dalam pelbagai saiz bagi memudahkan pengguna untuk membuat pilihan mengikut kesesuaian barangan yang hendak dilabelkan. Mari kita amati betul-betul gambar-gambar yang cikgu sebut sebentar tadi. Di mana gambar-gambar tersebut mempunyai empat sisi lurus yang bertentangannya adalah sama panjang. Tiada sisi melengkung dan empat bilangan penjuru. Baiklah, murid-murid semua. Mari kita lihat ciri-ciri bentuk dua dimensi yang seterusnya. Bentuk dua dimensi yang ketiga ini mempunyai tiga bilangan sisi lurus. Kemudian, bentuk dua dimensi ini tidak mempunyai sisi melengkung. Dan akhir sekali, ia mempunyai tiga bilangan penjuru. Ha, berdasarkan ciri-ciri yang telah cikgu berikan tadi, apa ya bentuk dua dimensi ini? Bentuk dua dimensi yang ketiga ini ialah segitiga. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling murid semua yang berkait rapat dengan bentuk dua dimensi ini. Sebagai contoh, gambar tanda kecemasan
yang mempunyai bentuk asas segitiga untuk pengetahuan murid semua, kebiasaannya tanda kecemasan ini digunakan oleh pemandu semasa situasi kecemasan di atas jalan raya. Yang kedua, gambar empingan jagung yang mempunyai bentuk asas segitiga. Empingan jagung ini merupakan salah satu makanan ringan yang menjadi makanan kegemaran kanak-kanak di luar sana. Mari kita amati betul-betul gambar-gambar yang cikgu sebut sebentar tadi, di mana gambar-gambar tersebut mempunyai tiga bilangan sisi lurus, tiada sisi melengkung dan akhir sekali. Bentuk dua dimensi ini mempunyai tiga bilangan penjuru. Baiklah murid semua, mari kita lihat ciri-ciri bentuk dua dimensi yang terakhir. Bentuk dua dimensi yang keempat ini tidak mempunyai sisi lurus. Kemudian, bentuk dua dimensi ini mempunyai satu sisi melengkung. Dan akhir sekali, ia tidak mempunyai sebarang penjuru. Berdasarkan ciri-ciri yang telah cikgu berikan tadi, apa ya bentuk dua dimensi ini? Bentuk dua dimensi yang keempat ini ialah bulatan. Mari kita lihat gambar-gambar di sekeliling murid-murid yang berkait rapat dengan bentuk dua dimensi ini. Sebagai contoh, gambar sebuah pinggan yang mempunyai bentuk asas bulatan. Seterusnya, gambar papan pemotong yang berbentuk bulatan. Papan pemotong ini sering digunakan untuk memotong sayur-sayuran, bahan mentah dan lain-lain lagi. Contoh berikutnya pula ialah gambar pizza yang berbentuk bulatan. Pizza juga merupakan salah satu makanan segera yang menjadi kegemaran kanak-kanak di luar sana. Akhir sekali adalah gambar muka jam. Terdapat pelbagai bentuk asas muka jam sebenarnya. Ada antaranya ialah berbentuk bulatan, segi empat sama atau segi empat tepat. Di dalam gambar tersebut, gambar muka jam adalah berbentuk asas bulatan. Ingat ya, murid-murid? Mari kita amati betul-betul gambar yang cikgu sebut sebentar tadi, di mana gambar-gambar tersebut tiada sisi lurus, satu sisi melengkung dan akhir sekali, bentuk dua dimensi ini tiada bilangan penjuru. Mari kita sama-sama lihat paparan skrin. Sebelum cikgu teruskan dengan contoh soalan, mari cikgu rumuskan bentuk-bentuk dua dimensi yang telah murid pelajari sebentar tadi. Bentuk dua dimensi yang pertama ialah segi empat sama. Seterusnya, segi empat tepat. Ketiga ialah segi tiga. Dan akhir sekali ialah bulatan. Murid-murid yang disayangi, untuk lebih memahami nama bentuk dan juga ciri-cirinya, mari kita jawab bersama contoh soalan yang dipaparkan. Namakan bentuk dua dimensi bagi ciri-ciri ini. Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan ya. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Okey. Pertama, bentuk dua dimensi ini mempunyai tiga penjuru dan tiga sisi lurus. Ya, jawapannya adalah segitiga. Kedua, bentuk dua dimensi ini tidak mempunyai penjuru
dan tiada sisi lurus. Ha, cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Ya, murid-murid, jawapannya adalah bulatan. Tahniah murid-murid semua, anda telah berjaya mempelajari perkara yang pertama. Baiklah, kita akan bergerak ke perkara kedua, iaitu bagaimana murid-murid melukis bentuk asas bagi bentuk dua dimensi. Mari kita lihat paparan seterusnya. Pertama, sebentar tadi kita telah memperoleh maklumat berkenaan dengan bentuk dua dimensi dan ciri-cirinya. Kedua, cikgu akan membimbing murid-murid untuk melukis bentuk asas bagi bentuk dua dimensi. Sebelum cikgu membimbing murid-murid melukis bentuk dua dimensi ini, marilah kita bersama-sama mengamati gambar dan dialog perbualan murid-murid di dalam kelas berkenaan dengan bentuk dua dimensi. Mari kita lihat paparan skrin. Murid semua, jom kita bincangkan bersama-sama. Ha, mari cikgu namakan murid-murid dalam gambar tersebut. Yang di sebelah kiri sekali ialah Amin. Apa ya Amin tengah buat? Ha, Amin tengah melukis 6 segi 4 sama. Apa pula yang Kumar tengah lakukan? Kumar pula tengah menyurih sebuah bentuk asas bulatan dengan menggunakan tapak sebuah tabung yang berbentuk bulatan. Akhir sekali, apa pula ya Aminah tengah lakukan? Ha, mari kita lihat betul-betul. Aminah sedang melukis dua bentuk dua dimensi, iaitu segitiga dan juga segi 4 sama di atas sekeping kertas petak. Ha, murid-murid sudah bersedia? Mari kita belajar bersama-sama bagaimana untuk melukis bentuk asas dua dimensi seperti rakan-rakan anda yang lain. Ha, cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku petak, pensel dan juga pembaris. Murid-murid sudah bersedia untuk melukis? Mari cikgu bimbing murid-murid melukis 4 bentuk dua dimensi tersebut. Ayo! Paparan yang sedang kita lihat merupakan kertas petak yang telah ditanda A, B, C dan D. Ayo murid-murid bersama cikgu melabel titik A, B, C dan D. Pertama, tandakan titik A. Kemudian, bilang 8 petak ke kanan dan tandakan titik B. Okey, seterusnya, bilang 8 petak ke bawah dan tandakan titik C. Dan akhir sekali, murid-murid perlu bilang 8 petak ke kiri dan tandakannya sebagai titik D. Ha, semua dah siap menanda titik A, B, C dan D? Ha, mari kita teruskan. Sekarang, kita akan membuat garisan bagi menyambungkan ke semua titik A, B, C dan D.
bagi membentuk sebuah bentuk asas dua dimensi. Jom kita sambungkan. Bersedia ya? Dengan pembaris dan pensel. Pertama, buat garisan lurus ke kanan dari titik A ke titik B. Seterusnya, murid-murid boleh garis lurus ke bawah dari titik B ke titik C. Ketiga, buat garisan lurus ke kiri dari titik C ke titik D. Dan akhir sekali, murid perlu buat garisan ke atas dari titik D ke titik A. Ha, adakah semua garisan telah bersambung? Apa ya bentuk dua dimensi yang telah terbentuk? Boleh beritahu cikgu? Ha, tepat sekali. Bagus murid-murid ya. Hasil sambungan semua titik, bentuk asas yang terbentuk adalah segi empat sama. Tahniah kepada semua murid. Paparan yang sedang kita lihat merupakan kertas petak yang telah ditanda A, B, C dan D. Ayuh murid-murid bersama cikgu melabel titik A, B, C dan D. Pertama, tandakan titik A. Kemudian, bilang 11 petak ke kanan dan tandakan titik B. Seterusnya, bilang 7 petak ke bawah dan tandakan titik C. Dan akhir sekali, murid-murid perlu bilang 11 petak ke kiri dan tandakannya sebagai titik D. Ha, semua dah siap menanda titik A, B, C dan D? Mari kita teruskan. Sekarang, kita akan membuat garisan bagi menyambungkan ke semua titik A, B, C dan D bagi membentuk sebuah bentuk asas dua dimensi. Jom kita sambungkan. Bersedia ya? Dengan pembaris dan pensel. Pertama, buat garisan lurus ke kanan dari titik A ke titik B. Seterusnya, buat garisan lurus ke bawah dari titik B ke C. Ketiga, buat garisan lurus ke kiri dari titik C ke titik D. Dan akhir sekali, murid perlu buat garisan ke atas dari titik D ke titik A. Ha, adakah semua garisan telah bersambung? Apa ya bentuk dua dimensi yang telah terbentuk? Boleh beritahu cikgu? Ha, tepat sekali. Bagus murid-murid. Ya, hasil sambungan semua titik, bentuk asas yang terbentuk adalah segi empat tepat. Tahniah, anda telah berjaya melukis bentuk segi empat tepat dengan tepat sekali. Paparan yang sedang kita lihat merupakan kertas petak yang telah ditanda A, B dan C. Ayuh murid-murid bersama cikgu melabel titik A, B dan C. Pertama, tandakan titik A. Kemudian, bilang 8 petak ke kanan dan tandakan titik B. Seterusnya, murid perlu tandakan titik tengah antara titik A dan B. Dari titik tengah tersebut, murid perlu bilang 7 petak ke atas dan tandakan titik C.
Ha, semua dah siap menanda titik A, B dan C? Mari kita teruskan. Sekarang, kita akan membuat garisan bagi menyambungkan ke semua titik A, B dan C bagi membentuk sebuah bentuk asas dua dimensi. Jom kita sambungkan. Bersedia ya? Dengan pembaris dan juga pensel, murid-murid. Pertama, buat garisan lurus ke kanan dari titik A ke titik B. Seterusnya, buat garisan lurus ke atas dari titik B ke titik C. Dan akhir sekali, murid perlu buat garisan ke bawah dari titik C ke titik A. Ha, adakah semua garisan telah bersambung? Apa ya bentuk dua dimensi yang telah terbentuk? Boleh beritahu cikgu? Ha, tepat sekali. Bagus, murid-murid. Ya, hasil sambungan semua titik, bentuk asas yang terbentuk adalah segitiga. Tahniah, anda telah berjaya melukis bentuk segitiga dengan tepat. Bijak, murid semua. Paparan yang sedang kita lihat merupakan kertas petak yang telah ditanda titik A. Ayo, murid-murid, bersama cikgu melabel titik A. Pertama, tandakan titik A. Kemudian, murid boleh mencari bahan yang mempunyai permukaan berbentuk bulatan untuk disurih. Apa ya surih? Bahasa yang lebih ringkas adalah tekap ya, murid-murid. Seterusnya, murid boleh menyurih bentuk bulatan bermula dari titik A sehingga bertembung semula pada titik yang sama. Mari kita lihat pergerakan surihan tersebut. Ha, adakah semua garisan telah bersambung? Maka terbentuklah sebuah bentuk dua dimensi iaitu bulatan. Murid-murid yang disayangi, untuk lebih memahami bentuk asas bagi bentuk dua dimensi ini, mari kita jawab bersama contoh soalan yang dipaparkan. Nyatakan bentuk asas bagi bentuk dua dimensi berikut. Liza melukis corak. Dia melukis bentuk dua dimensi yang ada satu sisi melengkung. Apakah nama bentuk itu? Ha, cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid fikirkan ya. Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anda betul? Mari kita lihat bentuk yang pertama dahulu. Segitiga. Tetapi segitiga tidak ada sisi melengkung. Segi empat tepat. Ha, segi empat tepat juga tidak mempunyai sisi melengkung. Jom kita lihat bentuk bulatan. Ha, bulatan ada satu sisi melengkung. Maka jawapannya ialah bulatan. Bijak murid-murid cikgu. Wah, anda hebat. Anda telah berjaya menguasai pertama, mengenal pasti bentuk dua dimensi berdasarkan huraian ciri-cirinya. Kedua, melukis bentuk asas bagi bentuk dua dimensi. Baiklah murid semua, pelajar sudah, buat latihan pun sudah. Kita telah pun berada di penghujung pelajaran kita untuk hari ini. Demikian tadi, cikgu telah kongsikan pengetahuan mengenai tajuk ruang iaitu bentuk dua dimensi matematik tahun 2. Sehingga kita berjumpa lagi. Salam sayang daripada saya, Cikgu Atikah. Assalamualaikum. Bye.